Dan ketika menyentuh mengenai kes keracunan makanan di sebuah sekolah menengah agama Kerajaan Johor semalam, Aminul Huda menjelaskan Jabatan Kesihatan Negeri melalui Pejabat Kesihatan Kluang sedang menjalankan siasatan terperinci. Siasatan meliputi kebersihan premis, pengusaha, pekerja serta faktor sekeliling. Siasatan awal katanya mendapati punca keracunan disebabkan penyediaan mi goreng di kantin berkenaan. Dia saya dimaklumkan pihak yang kesihatan daerah telah ambil tindakan dan telah memantau dan melihat beberapa pemeriksaan kepada bukan saja makanan, baki makanan tadi, tetapi juga keseluruhan kantin berkenaan. Ada pergi semak sekali, buat pemeriksaan terus. Kira-kira pukul 10.20 minit pagi semalam, 120 pelajar sekolah dilaporkan mengalami simptom sakit perut, muntah, cirit-birit, demam dan loya sebelum dibawa ke klinik serta hospital. Bagaimanapun keadaan mereka stabil dan diberikan rawatan pesakit luar. Ini merupakan kes pertama melibatkan keracunan makanan di sekolah tahun ini.